Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 3 Mac bersama saya Nazirah Syaringat. Kita saksikan tajuk utama malam ini. Angka mangsa banjir luar biasa Johor mohon lebih bantuan. Juga kereta api terbakar penumpang cemas. Johor memohon bantuan daripada kerajaan persekutuan dan negeri lain yang tidak terjejas banjir untuk menghulurkan bantuan dari sudut tenaga petugas. Menteri Besar Datuk On Hafiz Ghazi berkata jumlah mangsa banjir di negeri itu amat luar biasa dan petugas sedia ada tidak mencukupi dan mula keletihan. Katanya semua agensi kini sedang berhempas pulas untuk membantu walaupun masih bersemangat namun mereka keletihan saya minta juga supaya tambahan dari segi uh, jentera ataupun petugas-petugas daripada negeri-negeri lain yang tak terlibat dengan banjir uh, contohnya JKM dan sebagainya kalau kita tengok hari ini dekat kawasan Yongping ni pun uh, jumlah keluarga dia sudah meningkat dan uh, saya bersimpati lah uh, melihat uh, keadaan ini. Petugas-petugas uh, kita walaupun bersemangat lagi, tapi dah tiga hari tak tidur ni. Jadi mereka keletihan, jadi bantuan daripada uh, kerajaan persekutuan ini sangat-sangat dialalukan. Beliau berkata demikian ketika mengadakan lawatan di PPS SJKC Yong Peng 1 Johor siang tadi. Jelas Dato On Hafiz, Kerajaan Negeri sentiasa menggerakkan bantuan sewajarnya biarpun ada sebahagian mangsa banjir yang masih belum menerima bantuan asas seperti toto, selimut dan bantal. Katanya semua bantuan telah digerakkan bermula hari pertama banjir namun kelewatan disebabkan jumlah mangsa yang terlalu ramai. Dalam pada itu kerajaan persekutuan akan menyalurkan bantuan segera banjir berjumlah 50 juta ringgit kepada Johor. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, peruntukan berkenaan akan digunakan bagi membantu mangsa banjir serta keperluan-keperluan segera di negeri itu. 50 juta segera untuk uh, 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 Johor untuk uh, bersungai dan untuk bantu mangsa banjir dan apa-apa keperluan yang segera dan bapa Menteri turun hari ini esok sebagian lagi dan saya kata dalam masa singkat. Beliau berkata demikian selepas menunaikan solat Jumaat di Masjid Universiti Putra Malaysia UPM hari ini. Datuk Seri Anwar juga memaklumkan beliau akan ke Johor bagi melawat mangsa banjir dalam masa terdekat. Masjid-masjid utama di kawasan terjejas banjir di Negeri Johor kini dibuka sebagai pusat penempatan sementara PPS. Langkah itu sebagai pelan segera yang diambil bagi menampung pertambahan tinggi penduduk yang terkesan banjir dan kesesakan di PPS. Pengerusi Jawatankuasa Kuasa Hal Ehwal Agama Islam Negeri Johor, Muhammad Farid Muhammad Khalid berkata, pembukaan masjid utama sebagai PPS akan mengikut garis panduan yang disediakan bagi mengekalkan kemuliaan masjid. Apabila kita melihat keperluan penambahan pusat pembinaan sementara ditambah ya, sebab ada beberapa kawasan yang PPS sedia ada pun tak mampu menampung. Saya kena mengaku bahawa ada sebahagian daripada penduduk kita yang terpaksa bermalam di dalam kereta malam tadi. Bukan salah siapa sebab uh, air naik dengan cepat dan mereka pun memin, uh, ber, berpindah dengan segera tapi kebetulan PPS tak dapat menampung. Jadi untuk maksud itu Majlis Kementerian Kijauh ambil langkah kontegensi membantu Kerajaan Johor dengan membuka masjid-masjid utama di kawasan yang terbabit sebagai pusat pembinaan sementara. Beliau berkata demikian ketika ditemui di SJKC Yongping 1 pada lawatan Menteri Besar Johor Datuk On Hafiz Ghazi di Yongping, Johor. Jelas Mawak Farid setakat ini tujuh masjid utama telah dibuka iaitu empat masjid di Parit Sulong dan tiga masjid Parit Yani Batu Pahat. Terut dijadikan PPS Masjid Pekan Srimedan, Masjid Parit Jayus, Masjid Parit Baru dan Masjid Simpang Tiga di Parit Sulung. Manakala di Parit Yani membabitkan Masjid Kampung Parit Betung, Masjid Kampung Parit Jambi dan Masjid Parit Enden Tiga. Dijangkakan akan ada pertambahan jumlah masjid menjadi PPS ekoran keadaan cuaca dan hujan yang berterusan di Johor. 296 penumpang ekspres timuran dari Tumpat ke Johor berdepan detik cemas apabila kereta api yang dinaiki mereka terbakar malam semalam. Dalam kejadian kira-kira jam 10.30 itu, enjin di bahagian kepala kereta api itu terbakar sebaik tiba di kawasan Taman Tasik Kiara selepas berhenti mengambil penumpang di stesen Tanah Merah. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Tanah Merah Muhammad Zulkifli Osman ketika dihubungi berkata, pihaknya menerima panggilan kecemasan mengenai kejadian tersebut pada jam 10.36 malam. Sejurus kemudian 12 pegawai dan anggota bersama tiga jentera digerakkan ke tempat kejadian. Api dapat dikawal sepenuhnya pada jam 11 malam dengan bahagian kepala kereta api yang menempatkan enjin itu 90% terbakar. Semua penumpang selamat namun seorang penolong pemandu mengalami sesak nafas dan dihantar ke hospital Tanah Merah untuk mendapatkan rawatan. Keadaannya dilaporkan stabil. Mohd Zulkifli berkata pihaknya masih lagi menjalankan siasatan lanjut bagi menelusuri punca kejadian dan jumlah kerugian. Mahkamah Tinggi membebaskan dan melepaskan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan bekas Ketua Pegawai Eksekutif One Malaysia Development Berhad, One MDB Arul Kanda Kandasami daripada pertuduhan meminda laporan audit One MDB. Hakim Muhammad Zaini Mazlan yang kini Hakim Mahkamah Rayuan berkata pendawaan gagal membuktikan kes prima facie kes terhadap kedua-dua mereka di akhir kes pendawaan. Beliau berkata Arul Kanda yang dipanggil sebagai saksi pendawaan telah memberi keterangan yang benar dan jelas semasa perbicaraan. Datuk Seri Najib, 70 tahun yang sedang menjalani hukuman penjara 12 tahun kerana menyelewing dana SRC International Sinamberhat, didakwa menggunakan kedudukannya untuk mengarahkan pindaan dilakukan terhadap laporan akhir audit 1MDB sebelum dibentangkan kepada jawatan kuasa kira-kira Wang Negara PAC bagi mengelak sebarang tindakan diambil terhadapnya. Arul Kandam 45 tahun pula didakwa bersubahat dengan Datuk Seri Najib dalam membuat pindaan tersebut bagi melindungi bekas Perdana Menteri itu daripada tindakan tata tertib, sivil atau jenayah berkaitan 1MDB. Perbuatan itu didakwa dilakukan di Kompleks Jabatan Perdana Menteri Putrajaya antara 22 dan 26 Februari 2016. Mereka didakwa mengikut Seksyen 23 Kurungan 1 dan 24 Kurungan 1 Akta Suranjaya Pencegahan Rasuah Malaysia yang memperuntuk hukuman maksimum penjara 20 tahun dan denda lima kali ganda nilai suapan atau RM10,000 mengikut mana lebih tinggi jika sabit kesalahan. Dua pekerja buruh warga Myanmar didakwa membunuh tauke buah naga di Tanah Merah Said A. Port Dixon bulan lalu. Bagaimanapun, tiada sebarang pengakuan direkodkan oleh tertuduh Yan Mai, 19 tahun dan Mang Piau, 20 tahun yang dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Port Dixon pagi tadi. Mengikut pertuduhan, kedua-dua tertuduh didakwa membunuh seorang lelaki Lo Seng Poh, 43 tahun pada 18 Februari 2023 antara kira-kira jam 12.15 tengah malam hingga 2 pagi di dalam kebun buah naga tanah merah Site A, Port Dickson. Mereka didakwa di bawah Seksyen 302 Kanun Kesiksaan yang dibaca bersama Seksyen 34 Akta Sama yang boleh dihukum mati jika sabit kesalahan. Mahkamah kemudiannya memutuskan kedua-dua tertuduh tidak dibenarkan diikat jamin kes akan disebut semula pada 3 Mei depan untuk serahan laporan kimia, forensik dan bedah siasat. Terdahulu, Magistrate V. Vanita menjatuhkan hukuman penjara enam bulan terhadap kedua-dua tertuduh selepas mengaku bersalah atas pertuduhan berada di negara ini tanpa pas masuk yang sah. Kesalahan itu dilakukan semalam kira-kira jam 4 petang di Pejabat Bahagian Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah Perdiksen. 18 Februari lalu, media melaporkan lima lelaki warga Myanmar ditahan Breman susulan kes pembunuhan seorang pemilik kebun buah naga yang ditemui dalam keadaan kaki dan tangan berikat di Tanah Merah Perdiksen. Pengkarya jangan ambil mudah soal akidah Alhamdulillah bertemu kembali. Golongan karyawan terutama pelakon beragama Islam perlu berhati-hati dan tidak melakukan watak yang mengandungi unsur-unsur atau dialog yang melanggar syariat dan akidah. Pendakwa dan pensyarah kanan Universiti Kebangsaan Malaysia UKM Profesor Maria Datuk Dr. Muhammad Izhar Arif mendekaskan walaupun satu lakonan ia boleh mengakibatkan kegelinciran akidah. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum sesiapa yang menyamai sesuatu kaum dia sama macam kaum tersebut. Dalam hal ini para ulama menjelaskan bahawa pelakon-pelakon tidak boleh berlakon menjadi kafir. Tak boleh berlakon uh, dengan mengungkapkan perkataan-perkataan yang boleh membawa kepada murtad. Nauzubillah min zalik. Oleh sebab itu pelakon-pelakon uh, ya semua yang nak membuat apa-apa konten -apa pastikan konten dan lakonan kita itu tidak bercanggah dengan syariat ya tak bercanggah dengan akidah al-sunnah wal jamaah Tambah beliau, pengarah atau penerbit sesuatu produksi seharusnya membuat rujukan sebelum menerbitkan sesebuah karya bagi mengelak daripada menyentuh sensitiviti agama. Itu sebabnya nasihat saya kepada semua yang ingin membuat konten, yang ingin membuat drama ataupun filem rujuklah kepada mufti-mufti rujuklah kepada fatwa rujuklah kepada para ulama sebelum kita siarkan perkara tersebut Dikhawatiri ia bercanggah dengan syariat dan bercanggah dengan akidah ahli sunnah wal jamaah Baru-baru ini tular filem bertajuk Mentega Terbang mengisarkan tentang seorang remaja Muslim berusia 16 tahun Aisyah yang mempercayai konsep kelahiran semula selepas kematian. Filem berdurasi 1 jam 44 minit itu telah mencetus kemarahan umat Islam kerana mengandungi dialog yang dilihat bertentangan dengan akidah Islam. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Mukhtar, hasil penelitian JAKIM, filem berkenaan didapati bertentangan dengan akidah dan cara kehidupan umat Islam di Malaysia yang berariran mazhab syafi'i. Sementara itu, menurut pensyarah kanan Jabatan Akidah dan Pemikiran Islam Universiti Malaya Dr. Azmil Zainal Abidin, sebarang penerbitan kandungan yang dituntun umum mampu meresap secara halus cara berfikir penonton, terutama kepada anak muda yang tidak mempunyai asas agama yang kukuh. Perkara itu dibimbangi mampu menggugat kejernihan akidah dan hidup beragama. Cenderung kepada fahaman pluralisme agama dan dari segi uh, pegangan syariat pula agak agak longgar dan uh, babak yang sedikit saja sudah cukup untuk uh, menimbulkan syak keraguan kepada kepada penonton terutama anak-anak muda yang tidak mempunyai asas yang kukuh di dalam uh, agama Tambahnya Islam tidak menghalang untuk setiap hasil seni yang diterbitkan kerana itu merupakan resam untuk menceriakan kehidupan. Namun setiap penerbitan perlu berhati-hati dengan segala isi kandungan yang disediakan agar tidak memudaratkan akidah dan agama penonton. Klip video selama tempoh satu minit itu pun sudah cukup uh, menyerlahkan uh, apa ni unsur uh, ketid, apa ni keraguan kepada agama Islam. Dan juga bersikap uh, remeh atau bermudah-mudah dari segi fekah yang boleh menimbulkan kegelisahan dan kegusaran dalam kalangan uh, masyarakat. Beliau ditemui selepas menjadi panel bagi program analisis yang membawa perbincangan filem hina Islam sensasi atau provokasi bersama ketua pegawai eksekutif Nurflix TV Shah Mohamad di pusat penyiaran digital TV Al Hijrah petang tadi. dan ini pula susulan video tular dua kanak-kanak mengeluarkan kepalanya melalui bumbung matahari atau sunroof sebuah kenderaan pelbagai guna MPV baru-baru ini. Polis berjaya mengesan pemandu dan penumpang yang dipercayai terlibat dalam kejadian yang berlaku di Jalan Sultan Idris Shah, Ipoh itu. Ketua Polis Daerah Ipoh, SCP Yahya Hassan berkata pihaknya mengesan dua rakaman video berdurasi 29 saat dan 9 saat berkenaan yang dimuat naik di laman Facebook Malaysia Automotive Shift Posting semalam. Beliau berkata rakaman video itu memaparkan pemandu MPV bersikap cuai terhadap keselamatan kanak-kanak dengan membenarkan mereka mengeluarkan kepala melalui bumbung matahari kenderaan berkenaan. Hasil siasatan awal mendapati kejadian tersebut berlaku pada 1 Mac lalu sekitar jam 10.40 malam. Kes disiasat mengikut Seksyen 336 iaitu atas perbuatan cuai sehingga membahayakan nyawa atau keselamatan orang lain termasuk Seksyen 31-1-A Akta Kanak-Kanak 2001 kerana mendedahkan kanak-kanak dengan cara yang mungkin akan menyebabkannya mengalami kecederaan fizikal. Yahya berkata ketika kejadian, ibu kepada kanak-kanak berusia 16 dan 13 tahun berada dalam kenderaan yang dipandu saudara mereka. Beliau juga meminta pihak yang melakukan rakaman video itu tampil ke hadapan membuat laporan polis untuk siasatan lanjut. FR Kasih Marketing Sdn Berhad melancarkan dua produk baru iaitu Ai Kasih dan Manja Kasih Hazelnut. Pengarah urusannya Muhammad Faizul Rohban Ahmad berkata, pelancaran dua produk ini bertujuan membolehkan masyarakat memilih produk semula jadi tanpa kesan sampingan. Objektif kita ingin melahirkan masyarakat Malaysia yang madani ini yang sihat dan juga cantik tanpa kesan sampingan. Jadi kerana itu Beauty Kasih hadir dengan beberapa solusi, makanan tambahan, minuman tambahan dan juga produk kecantikan yang berasaskan alam semula jadi supaya rakyat Malaysia yang makan, yang minum yang menggunakan produk ini tidak mengalami uh, masalah kesan sampingan hasil daripada menggunakan produk-produk yang tidak berdaftar yang meragukan. Beliau mengingatkan orang ramai agar menjaga kesihatan dengan tidak mengambil atau menggunakan produk-produk yang tidak didaftarkan di Kementerian Kesihatan KKM. Penjagaan kesihatan secara umum perlu diterapkan dalam semua peringkat umur apabila usia seseorang itu menghampiri 35 tahun, lebih-lebih lagi kesihatan mata. Sementara itu, penasihat kesihatan Beauty Kasih, Dr. Zazali Muhammad Salih juga mengingatkan tentang pentingnya penjagaan mata pada usia ini. Saya sendiri juga mengesorkan uh, pada mereka yang ingin menjaga mata, terutama pada peringkat usia 35 tahun ke atas, uh, yang produk-produk uh, yang ataupun sapi-sapi yang mengandungi uh, lutein, uh, goji, beri-beri, Orang ramai yang ingin mendapatkan produk Beauty Kasih boleh hubungi nombor atau layari laman sosial tertera. sedia dimakan di Jamin Rangup, tidak berminyak dan melekit serta senang dibawa ke mana sahaja. Itu kelebihan sambal bilis Rangup Rosa iaitu produk hasil usaha Ros Sabariah Mat Rashid. Menurut Ros Sabariah, dia memulakan perniagaan sambal bilis Rangup Rosa pada 2022 setelah menerima bantuan perniagaan daripada pihak Baitul Mal Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib dengan modal RM4,000. Menurutnya, sambal bilis ragup rosa sesuai dimakan dengan pelbagai jenis makanan seperti nasi putih, roti, bubur nasi dan lain-lain. Ia juga tahan selama setahun jika belum dibuka. Menurut Ros Sabariah sebagai usahawan baharu, dia tidak lari daripada berdepan pelbagai cabaran termasuk kos bahan mentah yang semakin mahal selain sukar mendapatkan stok minyak masak dalam kuantiti banyak. Namun permintaan yang berterusan daripada pelanggan setianya menyebabkan dia terus bersemangat meneruskan perniagaan. Beliau juga berusaha untuk mencari ejen di seluruh negara. Untuk mengetahui lebih lanjut mengenai sambal bilis serangup rosa, boleh hubungi atau layari maklumat tertera. Selepas ini, pencakar langit dijelat api. laporan luar negara, sebuah bangunan 42 tingkat yang sedang dalam pembinaan di Hong Kong hangus di jelat api dalam kejadian pada pukul 11.11 11 malam waktu tempatan. Insiden itu turut memaksa penduduk di blok kediaman berdekatan untuk berpindah kerana bimbang api akan meribak. Bangunan pencakar langit itu terletak di tapak projek pembinaan semula The Mariners Club iaitu di kawasan pusat membeli belah dan pelancongan yang sibuk. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan namun dua dilaporkan cedera dan dikejalkan ke hospital untuk rawatan. Menurut saksi, api pada awalnya dikesan berhampiran perancah di bahagian atas bangunan sebelum merebak keseluruhan bangunan sejam selepas itu. Api yang marak menyebabkan banyak serpihan jatuh serta asap berkepul-kepul di udara. Bangunan yang bakal menjadi ikon tepi pelabuhan yang menempatkan kelab Mariners dan hotel mewah itu melibatkan kos 764 juta dolar Amerika. Projek pembangunan semula itu bermula pada 2019 dan sepatutnya dijangka siap pada separuh pertama 2023. Pemajunya Empire Group bagaimanapun tidak memberi sebarang komen berhubung kejadian terbabit. Pemimpin tertinggi parti pembangkang Kemboja Kem Soka dijatuhi hukuman penjara 27 tahun atas tuduhan hianat bermotifkan politik. Sejurus keputusan itu, pengasas bersama Parti Penyelamat Kebangsaan Kemboja diletakkan di bawah tahanan rumah dan diberi masa sebulan untuk merayu sabitan dan hukuman penjara. Kem Soka yang juga musuh kuat Perdana Menteri Hun Sen dilucutkan haknya untuk mengundi dan menghalangnya daripada bertanding jawatan politik. Pemimpin berusia 69 tahun itu ditahan pada 2017 kerana dituduh terlibat dalam rancangan rahsia bersama warga asing untuk menjatuhkan kerajaan Hun Sen yang merupakan pemimpin Asia paling lama berkhidmat. Bagaimanapun, Kem Soka telah berulang kali menafikan kesemua tuduhan itu. Menurut pengkritik, Hun Sen telah mencalarkan kebebasan demokrasi dan menggunakan mahkamah untuk menjatuhkan pihak lawan Sementara itu, Duta Besar AS ke Kemboja Patrick Mufi menyelar perbicaraan itu sebagai tidak adil. Kereta api berkelajuan tinggi Haromain bakal meningkatkan jumlah perkhidmatan rel antara Mekah dan Madinah kepada lebih 100 perjalanan sehari pada musim puncak sepanjang Ramadan. Ya, susulan peningkatan jemaah umrah dan pelawat ke Arab Saudi pada bulan mulia itu sebagaimana kelaziman sebelum ini. Memetik laporan Saudi Gazette, kereta api kelajuan tinggi Haramain menyaksikan kehadiran Besar Jumaat Umrah dan pelawat ke Kota Suci Mekah dan Madinah serta pengunjung di Kota Jeddah dan Kota Ekonomi Raja Abdullah Rabiq melalui lima stesen yang dilengkapi dengan perkhidmatan penuh. Perkhidmatan kereta api yang menghubungkan Mekah dan Madinah melalui Jeddah dan Rabiq setakat ini mengendalikan lebih 25,000 perjalanan sejak beroperasi. Ketika ini, terdapat 58 perjalanan di kedua-dua arah antara Makkah dan Jeddah, Sulaimania, serta 26 perjalanan antara stesen Sulaimania dan lapangan terbang antarabangsa King Abdul Aziz Jeddah. Terdapat dua perjalanan setiap jam antara Makkah dan Madinah pada waktu puncak dan satu perjalanan setiap jam antara stesen lapangan terbang antarabangsa King Abdul Aziz dan stesen Makkah pada waktu puncak. AWL pilih Malaysia. Laporan BI Niaga, Malaysia menyambut baik pelaburan 25.5 bilion ringgit Amazon Web Services AWS untuk menubuhkan wilayah data di Malaysia. Pelaburan dalam tempoh 15 tahun itu diyakini akan membantu pertumbuhan positif sektor ekonomi digital di negara ini. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, pelaburan antara terbesar AWL ini bukan sahaja memberi manfaat kepada syarikat-syarikat besar, malah turut melibatkan perusahaan kecil dan sederhana PKS komitmen AWS itu juga diyakini akan menarik lebih ramai pelabur luar lain untuk melabur di negara ini. Dalam pada itu, Kementerian Ekonomi dalam kenyataan media hari ini menyifatkan pemilihan Malaysia sebagai lokasi penting dalam pasaran wilayah data yang berkembang pesat di rantau ASEAN adalah suatu yang membanggakan. Menterinya Rafizi Ramli berkata, pelaburan AWS ini kritikal dalam membantu Malaysia menstrukturkan semula dan menjitalisasikan ekonomi. Pelaburan ini juga selaras inisiatif My Digital yang akan memacu inovasi dan penggunaan teknologi terkini di seluruh sektor ekonomi. Menurutnya, ekosistem yang sesuai juga akan meningkatkan daya tarikan Malaysia kepada pelaburan dalam sektor digital, sekaligus menjadikan Malaysia pusat digital terulung di ASEAN. Sekian untuk malam ini. Ikuti banyak lagi kandungan menarik berita Al-Hijrah melalui platform media sosial seperti Facebook, Twitter, YouTube, Instagram dan TikTok. Dan layari alhijrahnews.com untuk laporan berita dalam dan luar negara serta artikel eksklusif. Saya Nazira Syaringat, Satukan Ummah dengan Ilmu bagi memperkasa Malaysia Madani. Assalamualaikum dan selamat malam.